て。Aku tengok kolam tu lah. Tengok kat mana? Dekat kolam. Dekat kolam. Kita nak pergi mana ni? Bilik. Bilik. Buat apa pergi bilik? Saja. Saja. Mana dia? Mana dia? Tahu sikit. Ramai ke bang? Pukul lah ni. Boleh kata hari lagi nanti. Haa, sampai habis Disember ni lah. Rumah biasa lah situ. Biasa memang penuh lah. Kodang tu kalau tengok tu, kodang. Yelah, bulan 3, bulan 6 lalu lah. Haa, iya. Itu pun sian dia. Tapi tak apa jam lah, minggu jam eh? Boleh masuk. Dari surat ni. Ada apa? Kan? Ha, ni ha. Bangun cirit mata pun abang boleh main. Okey. Ha, buka lah. Buka besar sikit. Mami nak masuk ni. Wah, apa ni? Oh, ni tempat bilik makan. Oh, okey. Lepas tu ni apa? Buka pintu bilik air. Gelap. Lampu. Ini? Tandas dia. Buka. Tandas dia tu. Oh, sekali tandas lah. Okey. Ni? Ha, ni baru tempat kan? Bukan. Okey. Hey. Terus duduk anak mami ni. Menarik ke? Thank you.
Apa ni? Ha, main macam-macam. Ha, main. Ha, tuk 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 tuk. Ya. Yeah. Kakak duduklah, kakak duduk. Kakak duduk. Duduk je. Main share. No. Dia nak masuk dalam mulut. Kayuh. Tangan betul-betul kayuh. Ke depan, ke belakang, ke depan, ke belakang tangan. Yeay, macam mana muka berjaya? Oh, belum sampai. Okey, belum sampai. Okey, macam ni. Macam mana muka berjaya? Yeay. Tangan kedua kata, yeay. Lagi sekali. Tangan di kanan. Sama rata, tangan sama rata. Depan, belakang. Macam tu. Kena sama rata. Kaki, kaki sekali. Macam tu. Pandai anak mami lah. Masuk air. Yelah, awak janganlah kat situ. Buang air tu lah. Oh, ni betul-betul katak eh. Katak. Abang punya cermin mata tu masuk air tak? Okay, good. Wah, banyaknya air. Airnya. Baby, jom naik. Jom masuk. Kakak, jom masuk. Best main, best. Hora, hore. Thank you.
I've never been to church going to that. And what I've seen in the field of battle is that I need to question God's purpose. But there is indeed something. Abba! Abang! Abang! I cannot but be aware of his power. I can only feel how much of his control is left in the world. Yeah.